Saya mandi hadas besar tapi mari keluar cecair, bukan lendir tapi air. Haruskah mandi hadas besar semula? Mohon penjelasan. Tak? Ha. Baik. Dia mandi hadas lepas tu keluar cecair. Tapi bukan benda, bukan air mani, bukan cair, bukan benda yang pekat, cair saja. Air kecil ya. Ataupun air mazi. Kalau air mani dia pekat. Jawabnya mun tidak berhadah besar tapi berhadah kecil. Eh? Keluar sesuatu yang lain daripada air mani berhadah kecil. Dari kemaluan. Keluar ke kemaluan, keluar ke hidung tidak berhadah. Eh? Ha, jadi lepas mandi dia tengok ada keluar cecair. Bukan air mani, bukan. Maka mun berhadah kecil, kalau nak sembahyang wajib ambil wuduk. Tapi kalau tak ambil wuduk, hadah kamu berhadah besar sudah terangkat dah. Ha. Ha.